بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati ila yaumiddin amma ba'du Yang dihormati Al-Fadiyah Tuan Imam Selaku pengurusi dan ahli terkuasa Masjid Al-Ubudiyah Muslimin dan Muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada malam ini 6 hari bulan 10.24 Bersamaan dengan 3 Rabi Uthani 1446 Kita dapat meneruskan bacaan kita dalam buku Indahnya Hidup Bersama Al-Quran Indahnya Hidup Bersama Al-Quran di mana dalam buku ini kita bincangkan tentang bagaimana kita nak meraih manfaat Al-Quran Bagaimana kita nak ambil manfaat daripada Al-Quran Selain daripada baca Dan apakah perkara yang kita kena buat Supaya kita dengan Al-Quran ni Ada kunci yang dapat kita ambil insya Allah. Jadi untuk seri sesi ni Kita sudah masuk ke bahagian yang kedua Bahagian yang kedua Muka surat 24 Buka surat 24 Sebagaimana kata orang Setiap perkara ada kunci Setiap benda ada kunci Nak masuk rumah ada kunci Nak buka kereta kena ada kunci Nak, Nak masuk Islam ada kunci. Apa dia kunci Islam? Syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Dan bermacam-macam kunci lagi pada setiap kunci ada gigi dia. Kan kunci kita ni ada geligi dia. Gigi itu ibarat syarat-syarat kesempurnaan. Rukun-rukun dan perkara penting yang diperlukan. Rukun dan perkara penting yang diperlukan. Begitulah dengan memahami al-Quran, kita perlu mencari kunci-kuncinya. Dalam nota ini dalam nota ini yang anda ambil daripada kitab Mafatih Tadabbur Al-Quran Dia telah menyata meletakkan kepada kita Sepuluh kunci ha, nah, Tengok di muka surat 25 Muka surat 25 Kita ada sepuluh kunci Memahami Al-Quran Kita cuba ambil satu persatu Mudah-mudahan Allah Ta'ala buka Hati kita Lapangkan dada kita untuk menerima Al-Quran dengan penuh manfaatnya, insya Allah. Sehingga kita dipandu oleh Al-Quran dalam hidup, ditemani oleh Al-Quran dalam kubur, dan diterangi oleh Al-Quran dalam perjalanan ke syurga nanti, insya Allah. Tengok dalam muka surat 25 ada 10 kunci tadabur Al-Quran. Mana kunci kita nak faham Quran ni nak dapat faedah daripada Quran ada 10. Yang pertama mencintai Al-Quran dia panggil hubbul Quran. Sebagaimana kata pepatah tak kenal maka tak cinta. Jadi bila kita nak cinta Quran, kita kena kenal Quran dulu. Satu. Yang kedua hmm. menghadirkan tujuan baca Quran. Kenapa hmm. awak baca Quran? Sebab orang baca belaka. Mana boleh lagu tu? Sebab orang baca lah. Kenapa baca Al Quran? Sebab orang upah Tak Kenapa baca Al Quran? Sebab dia kitab Allah Itu baru betul Jadi kita kena tahu Kenapa aku baca Al Quran? Untuk apa kita baca Al Quran? Untuk apa kita tadabur Al-Quran? Tak nah. yang ketiga membaca Al-Quran dengan cara hafazan. Maknanya seeloknya kita kena hafal Al-Quran -Al kalau tak boleh keseluruhan 30 juzuk Kita hafal ayat-ayat yang menjadi bacaan rutin kita Sekurang-kurangnya kita kata ayat lazim Kena ingat Surah apa ni Sajadah Surah Hal Atta Insan Pagi Jumaat baca Surah Al Mul Kalau boleh baca Surah Al Kahfi Oh mantap ha, Surah Al Kahfi tu Kenapa mengenai pala Bunyi Al Kahfi tu ha, Kalau setakat Al Mul Berasa nak teruk lagi tak kena al-kahfi setengah juzuk kata ha, tak apalah hafaz setakat mana kita mampu dan menjadi amalan kita yang keempat membaca al-Quran dalam solat ha, nah, macam mana kita nak baca Quran dalam solat kalau kita tidak hafal ha, kecuali letak cermin apa ni uh, apa ni Quran besar waktu anak gi melawat ke negara Cina Quran dia sama besar dengan dinding masjid sama besar dengan dinding dia tulis Lepas tu dia gulung Dia boleh gulung Jadi bila dia dia habis muka surat Ada suih kat kaki dia Dia tekan Saya Tukar dia punya pis Tukar dia punya muka surat Oh kata Cina ni bijak sungguh dia ke belakok, belakang apa-apa oh, Hak oh, teknologi ni ha, Lama tu lah sekarang ni tak payah Dia panggil digital Lagi senang Screen tu kan Yang pentingnya baca lah Quran dalam solat Semampu mungkin ha, Kita baca yang kelima membaca Al-Quran pada waktu malam Allah Sarak-sarak yang dia beri ni berasa eh? Berasa berat Berat pasal apa? Oh yang mengatuk tidur dulu Dia tak suruh baca malam-malam Dia tak suruh baca awal malam Baca Al Quran malam ni akhir malam Kita bangun tahajud pukul lima tu Itu waktu kita tadabur Al Quran Seeloknya waktu tu tak usah bercakap dengan orang Kita bercakap dengan Tuhan Maksud anak bercakap dengan orang ni Cuba tuan-tuan tengok dalam grup WhatsApp Pukul berapa dia mula aktif Pukul apa mula aktif Pukul lima start Empat setengah dia dah mula ada share lah Mula macam-macam benda atas gambar Kita kan tak usah cari manusia kat Waktu ni waktu kita dengan Allah Azza wa Jalla Ketika itulah kita tadabur Quran Ah ha, cantik sebab Quran ni dia perlu kepada ketenangan tenang jiwa, tenang hati, macam-macam tenang dan suasana juga kena tenang. Kalau kita kita ada buku Quran ada dalam pasar gedung hingga bangat, tak naik. Dia nak kita tu supaya otak kita tak mikir benda lain, kita mikir pada ayat Allah Azza wa Jalla. Yang keenam membaca Quran dengan mengeluarkan suara. Ha, ada setengah orang kata dia tak baca Quran, dia mikir Quran. Dia tengok Quran tak bunyi suara lah. Baca Quran ni bila kita nak tadabbur kita kena bunyi bacaan. Tak berlagu tak apalah. Kalau kita berlagu kau itu dia panggil itu ilmu taranum. Tak kita baca untuk kita menghayati. Maknanya mata tengok, mulut kata, hati fikir. Ikmalul fikri bahasa Arab kata ikmalul fikri kita guna semua pacak indera kita ni tumpu pada Quran. nak gitu. Yang ketujuh membaca Quran secara tartil. Ha, itu baru cara bacaan. Tartil mana cara jangan lo, tidak gopoh. Tidak laju. Kata orang tak belorak itu dia panggil tartil. Ha, baca tapi jangan sebab bila kita baca tartil kita sempat berfikir. Sempat menjuai apa yang kita baca. Ha, itu kan. Yang kelapan mengulang-ulang bacaan dan berhenti. Berhenti di stesen. Tambah itu berhenti di stesen. Maknanya bacaan contohlah ana ambil satu ayat yang menyentuh perasaan. Ayat apa? Ayat kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Faman zuhziha anil nari wa unkhilal jannata faqad faz وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ ها oh, baca ayat ni kullu nafsin zaiqatul maut siap orang mati siap orang hidup akan mati pada hari kiamat akan dibalas oh, jadi ayat ni kalau kita baca kita hayati makna dia agak-agaknya tuan-tuan dan puan-puan berani ke kita buat maksiat hey, aku nak mati tak kira lepas mikir bab mati duk mikir nak gitu tipu orang pula, nak scam orang, tak mana siapa. Tak ada. Orang yang ada scam orang ni, muka mati tak ingat. Dia punca mari daripada ghaflah kelalaian kita, punca daripada hubud dunia, punca daripada tak ingat ke mati. Ha. Baik. Jadi kita Pasal tu penting bila baca ayat, kita berhenti di tempat yang stesen dia. Jangan berhenti tengah jalan, tak tahu ke apa. Maksud kita baca <Susuk> okay, ayat tu. Fawailul lil musallin. Celaka guys semaya. Betul? Aurih hak dengar belakang. Baik tak semaya. Aku nak aku dah. Ha. Ada jenis jenis penimpal lagi tu. Oh, celaka semaya. Betul? Tak semaya sini. Allah <Susuk> laporkan juga ya. Ya, betul. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Ha jadi eloknya kita lajak bila. Ha. Tapi kalau kita betul setakat tu orang belakang tahu dah. Bukan lah Al-Fadir tu Kata celaka kau orang semua Ya tidak cuma Ada kategori dia Kategori orang salat mana Al-lazinahum ansalatihim sa'un Baik Yang kesembilan Menetapkan target hizib Bacaan Al-Quran seharian Apa ni makna target hizib Hizib ni maknanya Kadar Kita nak baca satu hari Kena ada target Bagi kita setiap jemaah Ana sepatutnya dia setiap tajuk tu ada ada bab dia tapi orang panggil sinopsis dulu. Ha, orang panggil apa ni khulasah dulu. Macam mana kita nak tetapkan hizib? Jawab dia nya setiap hari tuan-tuan dan puan-puan pencinta al-Quran kena letak dua bacaan. Yang pertama dia panggil bacaan untuk habiskan khatam kita kena letak. Sejujuk hari mesti baca. Ay, tak larat Setengah juzu. Eh tak ada juga. Ha? Satu perempat juzu. Tak ada juga. Gak kain katu kain kape atas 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 dinding itu sini. Tukar kain lasi buah kain kape. <laughs> Masa apa? Tak menasa buah ni dua muka surat buat tak boleh baca juga. Buku ni kain kape baru tahu. Nah ha, jadi kadang-kadang kita kena dalam bahasa tasawuf dia panggil muatabah. Istilah mu'atabah ni mana? Kita mencela diri kita sebab terlalu lara, terlalu mengejar dunia, siapa mereka tak ada hizib untuk Quran. Lah. Nah itu dia panggil hizib. Ho kita nak baca setiap hari. Kalau kita ni hafal Quran, hizib kita, apa dia hizib? Ho kita murajaah. Kan? Anak-anak hafal Al-Quran ni, dia kena murajaah paling kurang dua juz hari atau tiga juz. Anak jumpa seorang profesor, profesor mari daripada Arab dia ngajar sini kata syekh berapa juzuk mu apa, -apa kurak dia kata alal aqal paling minima tiga juzuk eh jangan hidup ngini pada tiga juzuk baru tiga puluh minit dia hafal Quran kita hok ha putaran nu ni hok ha tiga juzuk tiga je lima je tak habis ni mengor lagu nah, tengok hizib kamu ni hizib yang kedua yang kita kena buat iaitu hizib untuk tadabbur bagi anak lah Kita bukan nak nak kempen kita Tapi contoh Nak min contoh Mimba bi tahadus bi Kita cakap apa yang Allah ni'mat pada kita Pada jemaah sekalian Cuba kita kata Anak sendiri untuk Untuk tadabur pagi-pagi Kita tak ambil banyak Dua ayat, tiga ayat Kadang-kadang terpaksa Empat Lima ayat Sebab dia Perenggian dia tu cerita Kisah ya Kalau kita Kisah Nabi Musa sesak di padang, padang, di padang Sinar, contohnya. Banyak ayat tu Kisah Bani Israel pergi tanya Musa tentang uh, Nak sembelih lembu Tazbahu bakarah Lembu warna apa uh, Tua ke muda Jantan ke betina Jadi kalau panjang pun tak ada masalah Cuma Maghzah ya isi kandungan yang kita nak tadabur apa, apa, apa hikmah Apa isi yang Allah Ta'ala nak sebut kepada kita Dalam cerita yang kita baca Hanya kata oh, malam ni tak ada apa cerita Lak, dalam Quran hatta fil qasas termasuk dalam cerita dalam Quran semuanya ada hikmah semuanya mengandungi apa ni fa faedah tak ada yang tidak berfaedah walaupun sedikit itulah fadail itulah, itulah mukjizat al-Quran jadi kita kenal tak hizib kena ada jadi alhamdulillah pada jemaah sekalian kita rasa gembira sangat mana-mana tempat yang nak pergi ada je orang mari nyatakan bahawa dia ikuti kuliah pengajian bila ditanya ada faedah Alhamdulillah jawapannya sangat baik Respon orang panggil positif Sebab kita bincang ayat-ayat ni secara mudah Tidak terlalu panjang dan tidaklah terlalu tinggi perbahasan Orang panggil boleh dipahami oleh semua lapisan Kita kata Alhamdulillah Baiklah yang terakhir yang ke-10 mengikat bacaan mana bacaan kita ni kita kena ikat dengan kehidupan kita. Ah ha, jangan kita. Nyangka. Kita baca, kita hayati, kita buat. Kalau Tuhan kata halal, kita ambil. Yang Tuhan kata haram, kita berhenti. Kalau tidak apa faedah kita duduk? Apa faedahnya kita duduk apa ni? Duduk lebih-lebih, panjang-panjang mengaji tapi kesan dalam jiwa tidak membekas. Kita kata itulah. Sepuluh tilka asyaratun kamilah Sepuluh kunci menghayati dan mentadabur Quran Baik para jemaah sekalian Kita ambil kunci yang pertama Al-miftahul awal Kunci yang pertama Hubbul Quran ha, Tulis kau Arab Kau boleh bahasa Arab tulis Kita nak rasa zauk orang, orang yang mengaji bahagian jiwa ni Dia panggil al-zauk Maknanya satu perasaan bila kata-kata hub Al-Quran... mana mencintai Al-Quran... Alhamdulillah... Allahumma ja'anna minham... Mimma yuhibbuna Al-Quran... Ya Allah jadikan kami orang yang mencintai... Menyayangi Al-Quran dengan caranya benar... Sebagaimana yang sepatutnya... Amin ya Rabbal Alamin... Baik... Bila kita kata kita nak faham Al-Quran... Mencintai Al-Quran... Akan mari soalan... Apa dia soalan? Dia kata... Uh, soalan dia bagaimana cara kita mencintai Al-Quran? Kaifa arah kata kaifa nuhibbul Quran? Bagaimana kita nak cinta Al-Quran? Nah, ada soalan. Kalau kata di ahli ahli fikir kalau semua orang yang mendakwa tak perlu kepada dalil, bukti, semua orang boleh dakwa. Bila kita menyatakan dakwaan kita, peristiharan kita Nahnu, Quran, kita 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 tengok kita buku kita ni. Cara kita mencintai isteri, berbeza dengan cara kita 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 Tak sama kita saya kita kita Tak kita dengan kita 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 cinta kita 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 anak kita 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 kepada ayah ibu sama. Dan cinta kepada perkara yang lain ada cara sendiri. Oleh sebab itu, cinta dan sayang kepada seorang atau sesuatu perkara itu berbeza, tidak sama. Setiap kategori itu ada cara mencintainya yang tersendiri. Liqul linauin hubbu. Mana setiap kategori ada cinta dia. Jadi bagaimanakah cara mencintai Al-Quran Adakah dengan hanya mencium Al-Quran? Setengah orang ni bila tengok Quran agak pegang cium, pegang cium. Tok atas kepala, baca tak? Jadi ke tak jadi? Tidaklah tu. Tapi kalau kalau perasa, perasa Kalau kalau kita pergi Mekah, ada setengah bangsa, tak tersebut lah keturunan orang tak baik tak? Dia jumpa Al Quran, cium lalu, cium, cium, baca tak? Sudah-sudah cium, tak balik. Lepas tu, tidur, sandar ya. Kita kata lepas cium, baca lah dulu, ada lah faedah. Ini sudah cium pakai tak baca nah, Bukan itu cara Al-Quran diturunkan bukan untuk dicium Akan tetapi untuk dibaca Ditadabur dan diamalkan Serta diperhatikan apa yang ingin Allah sampaikan kepada kita Dan apa yang Allah ingin tujukan kepada kita Melalui ayat-ayatnya yang mulia nah, Sebab itu dalam Quran ada kategori banyak ada kategori Ya Ayyuhannas Wahai manusia Ini kategori umum Semua asalkan dia manusia Dia tu orang Maka khitab ini terpakai semua Wahai manusia Ya Ayyuhannas ha. Ada dia panggil ayat khitab khas Allah Ta'ala tujuh khas Ya Ayyuhalladzina amanu Kepada orang yang beriman biasanya kalau datang ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman ayat ini selepas daripada itu ada arahan atau ada larangan sebab yang ikut arahan ini orang yang beriman yang patuh pada larangan orang beriman kalau bagi bagi tahu pada orang yang tak beriman mu tak boleh buat gini siapa dia nak ikut kita ha nah, itu dia panggil dia kena ada situ cara maka Uh, jadi kita kena tahu apa Allah nak sampaikan Ada kan ada ayat Tuhan tak sebut ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhan nas tak sebut. Dia cerita apa yang nak diceritakan. Biasanya ini dalam masalah qasas. Dalam masalah hikayat-hikayat cerita-cerita dalam Quran tak ya. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Lepas Tuhan cerita, Tuhan kata cerita-cerita itu menjadi pengajaran kepada kamu. lah Allahu Akbar. Baik. Maka hati, ha, dulu ni, hati merupakan alat untuk memahami, mengetahui dan menjiwai Al-Quran. jadi kita nak nak menjiwai Al-Quran dengan apa? Dengan hati. Al-Qalb, hati nurani. Sebab hati ini merupakan alatul fahmi wal fiqhi wa tafkiri wal aqli. Hati merupakan alat kefahaman. Orang yang nak faham satu benda, kena melalui hati melalui jiwa barulah dia faham kalau tidak tak jadi uh, dalam al-Quran tanda dia dia kata dalla ala zalika nususun kathiratun banyak terdapat ayat-ayat dalam Quran minha tazidu ala mi'ati ayat lebih daripada 100 ayat menunjukkan kepada hati yang memahami. Ha. kita akan tahu nanti kita akan tengok dalam ayat Quran Allah Taala sebut hati yang memahami uh, dalam Al-Quran inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu kami jadikan di atas tut hati dia tu ada tutupan maka mereka tak akan faham falahum lahum qulubun ya'qiluna biha mereka ada hati yang boleh berakal boleh fikir dengan dia jadi panjang ayat ni temu kita ambil eh uh, rengkas-rengkas. Itu di antara contoh ada lebih daripada 100 ayat yang Allah Taala sebut hati sebagai alat untuk memahami Quran. Sebab itulah kita kena baca Quran dengan hati, bukan baca Quran dengan mulut mujarat, mulut saja. Jika kita membacai al-Quran sekadar di mulut saja tanpa disertai hati, maka kita tidak akan merasai kemanisan kandungan al-Quran pahala membaca Quran akan kita perolehi dengan bacaan sebut insya-Allah kalau tak kalau kecuali orang ria itu itu tajuk lain maknanya bila kita baca Quran saja faham ke tak faham tetap boleh pahala tetapi pahala tadabbur tidak akan diperolehi kerana kita membaca tanpa disertai dengan hati ha, ingat Maknanya kalau baca tak ada hati pahala tadabbur tak mari Maka apabila kita membaca Al-Quran Kita perlu menghadirkan hati kita Dalam bacaan tersebut Maksudnya kita fokus kepada bacaan kita Kita fokus <coughs> dalam bacaan kita Kata di Ali Motivasi nah Menarik ni kata-kata Ali Motivasi Dia <coughs> kata apa Berilah masa kepada Al-Quran Dengan membaca Mentadabur dan mengkajinya Jangan kita hanya membaca Quran apabila ada waktu terluang. Ha, jadi sebaliknya peruntukkanlah masa untuk Al-Quran. Kalau kita kata aku bila ada free aku baca, jawabnya tak baca lah Quran. Bila manusia ni free, tak ada waktu dia free. Ha, kalau dia kalau dia rasa malah dia tidur. Jumpa gu dia buah. Apa lagi nak? Tak ada gu main WhatsApp. tambah sekali lagi zaman kita ni. Menyakit baru dia panggil. Nak kata apa nak? Tapi kalau kita letak target nak satu juzuk, kita akan usahakan. Alhamdulillah para jemaah sekalian, usahakanlah. Mari kita nuhyil qulub, kita hidupkan hati kita dengan cara mana? Dengan cara qiraatul Quran dan tadabbur Al-Quran. Alhamdulillah. Peruntukkanlah waktu walaupun setengah jam atau satu juzuk sehari untuk kita selesaikan bacaan Quran. Baca dulu. Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala mengatakan, tengok Imam Nawawi kata apa? Jika kamu membaca bacaan yang tetap secara harian, maknanya kita letak sehari satu juzuk, maka jangan kamu tinggalkan. Nah, usah <coughs> usahakan supaya kita istiqamah, tak tinggal. Apabila tertinggal pada waktu pagi, maka bacalah pada waktu tengah hari. Sepatut kita baca pagi kan? Tapi tak ada Sibuk hari ni Ada tetamu Ada apa Ada masyarakat Maka kita baca Tengah hari Tak ada Petang ha, nengok. Jika terlepas pula waktu petang Bacalah pada waktu malam Tapi nak tinggal saja Tak ha, Sebab kita tak boleh buat Hizib yang kita dah dah letakkan itu Seperti perkara yang terluput-luput Eh kita ni kalau terlepas makan dua dua waktu, lepas makan. Makan pagi tak sempat. Makan tengah hari tak sempat. Petang baru boleh makan. Bawa pinggan nak makan. Ha? Makan pinggan nak makan. Sepinggan tu you go. Nah, cuma tambah sikit eh. Tapi alal al-Quran -al kita tak boleh nak nak mai lagu tu. Lah sebab kita masih lagi ada masa Walaupun tak sempat pagi, petang Tetap kita kena habiskan bacaan kita tu Qadha di situ oh, Hari ni Masya Allah Ada masyarakat besar Ada uh, kemalangan ke Keluarga meninggal ke Ada apa-apa kerja Kita cover balik besok Dua juzu Hai, ya tu banyak. Kuat abuanah ni motivasi lagu ni. Benar. Ana faham daripada Uh, maksud Imam Nawawi rahimahullahu taala sebab apa Nawawi tekan sangat tentang qada ni tunaikan hak harian kenapa sebab kita tak mau normal, normalisasikan biasakan diri kita ni bermudah-mudah dengan jadual tak apa tak ada hari ni esok esok baca pula boleh apa je bukannya Eh tak boleh esok kena qada hak semalam baca hak harian mana dua juzuk menaik taraf Ha, tak kerja buat kita eh. Eh tak lama mana sebenarnya. Ha, nah, bagi kita yang sederhana ni antara 20 hingga 25 minit boleh khatam Quran insya-Allah. Tapi jangan, jangan tarannum lah kalau tarannum banyak 2 jam. Jangan sekali-kali meninggalkan bacaan harian kita. Hal ini kerana apabila kita bermudah-mudah meninggalkan bacaan tersebut, maka pada ketika itu syaitan akan datang untuk mempengaruhi kita agar meninggalkan terus bacaan yang telah menjadi menjadi apa rutin itu. Ah, relax lah bro, saya time lagi. Ha. Apa? Ha, tak baca hari ni esok bacalah. Boleh apa Oh, lambat lagi nak mati. Ha, dia ayat lambat lagi nak mati tu lagi kita relax ni. Betul tak? Allahuakbar. Tengok ni mak awak tu. 80 tak mati lagi. Ha. Mak puluh 85 tau. Gak demo baru 45. Oh dia buat ayat tu kita pun sengih suka tak? Tak payah baca Dah lagi masa. Ha, tengok syaitan ni. Kalau tak nipu orang. Bukan syaitan nama dia. Tak ada syaitan. Tak ada hijau. Ha. tu. Hijau dia je. Nak tipu kita. Tak ada masalah. Baik. Hati merupakan alat untuk memahami Al-Quran. Dalam Al-Quran terdapat lebih 100 ayat yang berbicara tentang hati. Ah, bagus apa kayaan? Di antara ayat yang kita dah baca tadi sebahagiannya, di antara ayat Al-Quran, "Auz bilah min al rajim, wa man azlamu min zukkira bi ayat Rabbihi, fa'arad anha, wa nasya ma qaddamat yadah." Inna ja'alna 'ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqran wa in tada'uhum ila al-huda fala yahtadu Dan tidaklah tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya Allah Taala wab mari ayat, ayat Quran buat mari ayat yang kita nampak depan mata kita tengok orang mati tengok orang ni tengok orang ni tapi lalu dia berpaling daripada ayat-ayat sebut ayat makruah nah, tengok tuan-tuan tu -tuan tanda ayat ni ada dua ayat makruah Quran ayat yang dibaca satu lagi dia ayat ayat manzurah ayat yang ditengok dua-dua nah, ni tanda dua-dua ni patut menginsafkan kita sama ada kita baca Quran Ataupun kita tengok peristiwa depan mata kita Tengok orang mati Tengok orang aksiden Tengok macam-macam Tengok bencana yang berlaku Sepatutnya lebih menakutkan kita nah, Tapi apa boleh buat Lepas mari ayat Dia berpaling daripadanya Dan lupa akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya Sesungguhnya disebabkan bawaan mereka yang buruk itu Kami jadikan tutupan berlapis-lapis atas hati mereka Akin Tengok ala qulubihim akinnatan tutup yang bertingkat yang berlapis naudzubillah penghalang mereka daripada memahaminya dan kami jadikan pada telinga mereka penyumbat yang menyebabkan mereka pekak naudzubillah dia dengar semua benda dia dengar belaka lagu dia dengar tu dia dengar kalau oh dia tak dengarnya Quran kalau dengar pun tak tidak dihayati dan jika engkau menyeru mereka kepada petunjuk Maka dengan keadaan yang demikian Pekak hidayah tadi Mereka tidak sekali-kali akan beroleh hidayah Petunjuk selama-lamanya Wal'iyazubillah Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada Peristiwa yang uh, dahsyat ini Maka Allah Ta'ala menjadikan pada hati mereka Suatu tutupan Yang menyebabkan hati mereka tidak terbuka Untuk memahami Al-Quran Hati yang tertutup berlapis-lapis terhalang daripada mentadabbur al-Quran wal ayaz billah jadi sebenarnya Quran datangnya kita huraian kita dengar tapi kenapa kita tidak menjiwai al-Quran kenapa kita tidak ambil peduli dengan Quran sebab hati ter tertutup nah, ditutup oleh apa ditutup oleh sama ada dosa dan maksiat ataupun ditutup oleh hawa nafsu yang tak mahu berfikir tentang ayat Allah Dua penutup ni bahaya. Kalau kita nak ambil penutup lagi, syaitan. Ha. Kita ni kalau asyik duduk salah syaitan ya. Senil lah waktu kerja kita. Warna ni buat gini, syaitan. Habis, hak kita sendiri duduk mana? Seolah-olah kita tidak bersalah dengan Allah SWT. Hak salahnya syaitan. Kita kata betul lah syaitan kacau dah. Ha. Tapi, kita sebagai manusia yang ada hati, ada pemikiran, ada iman kenapa kita tidak berfikir Allahu akbar ayat yang kedua firman Allah taala dalam ayat afalam yasiru fil ardi fatakun lahum qulubun yaqiluna biha au adhan yasmauna biha fa innaha la ta'mal absar Walakin ta'mal qulubul lati fi ssudur. Oleh itu bukankah ada baiknya mereka mengembara di muka bumi? Ha ni. Orang yang mengembara di muka bumi, ini ayat yang kedua tadi. Ayat manzurah tengok apa yang ada di depan mata kita. Jangan mengembara saja. Mengembara sekali ni tengok. Pengajaran apa kita dapat? Dengan melihat kesan-kesan yang tersebut mereka menjadi orang-orang yang ada hati yang dengannya mereka dapat memahami. Bila kita tengok oi bahayanya ahli maksiat. Bahayanya puap-puap mungkar. Bahayanya ha, jadi kita boleh berfikir. Atau ada telinga yang mendengarnya mereka dapat mendengarnya tetapi kalaulah mereka mengembara pun tidak mengembara pada mikir pada jadi gapo ha kita boleh kerana keadaan yang sebenarnya bukanlah mata kepala yang buta tetapi yang buta ialah mata hati yang ada dalam dada Allahu akbar ha ini yang kita takut. suratul hajj ayat 2 ayat 46 baik Allahu akbar Allah Taala menguruniakan kepada kita dua cara untuk memahami sesuatu perkara dengar ni ini dalam dalam sudut ilmu pendidikan, ilmu pendidikan, Allah Swt beri kepada kita dua cara untuk kita dapat ilmu. Dua cara untuk kita dapat ilmu. Iaitulah yang pertama mendengar, yang kedua melihat. Dengar, lihat. Mana lebih besar di antara dengar dengan lihat? Yang mana lebih, yang lebih power? Dengar ke lihat? Eh, cuba kata nak dengar. Ya. Dua-dua sama. Tak. Eh? Dengar. Pasal apa dengar tu kepawa? Jawab tak apa. Eh? Lehak yang kedua. Ada yang power di antara lehak dengan dengar. Mana lebih kuat dua tu? Tu ya soalannya. Nak nak suruh kita memikir ha. Ha, ni kata lihat, hok ni kata dengar. Ha, ha dua khilaf. Okay mana lebih kuat? Ya. Yeah. Dari mata tengok ke hati? Ya, yeah, baik. Lihat dapat pahala. Tapi kita kena tengok berapa ramai orang buta jadi guru besar, ulama besar. Ha, berapa ramai? Orang buta tak nampak. Tapi orang tuli boleh jadi ulama. Orang tuli ada jadi ulama. Tak ada jadi ulama tak dengar kau satu. Ha ha pasal tu dia kata telinga lebih kuat daripada mata. Mata boleh tengok depan Kalau cerah kalau gelap nampak. Tak nampak. Tapi telinga sekali so ni boleh dengar. Oh ada orang belakang. Ada orang atas, ada orang bawah. Ha ini. Pasal tu dia kata telinga aqwa. Itu dalam bab ilmu pendidikan. Dalam ayat lain Allah Taala sebut innas sam'a wal basar wal fuad telinga mata hati sebab kita ni mula dengan telinga dulu Biar, cuba tengok klik tengok cucu rumah baby dia tak buka mata lagi dia dengar dia dengar telinga dulu mak dia panggil ke apa benda ha, tengok itu dia panggil telinga lebih kuat pasal ramai orang buta alim hebat berilmu tapi orang hak -orang, orang, orang tak dengar kau satu pekak tak boleh nak jadi alim boleh lah untuk isyarat dia tu tak bahasa-bahasa isyarat tapi kata nak jadi alim mufti Mufti isyarat Sama-sama dia boleh ha, Ana bila cerita tentang bahasa isyarat ni Waktu Allah Irham Tan Sri Harusani jadi mufti dulu Waktu Ana pergi ke sana dijemput untuk Satu seminar memperkasakan uh, akidah Orang pekak. Mungkin orang tak dengar ni Kita kata sah ke syahadah dia tu main isyarat-isyarat gini. Ha jadi arwah ni kata sah lah bagi dia tu sebab dia tahu bila gini jadi tauhid ayat syarat dia. Adalah bahasa dia. Tapi dia nak main kuliah sini tak tahu gapo lah kita ya. Oh, ha, tapi kalau orang buta boleh main kuliah, boleh tak? Oh, Baik. Itu nak ceritanya alat dia panggil adawatul fahmi. Alat kita fahmi ni Allah Taala sebut uh, apa ni hati uh, mata telinga itu tiga perkara Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut Dua cara Untuk memahami ayat Allah Yang pertama mendengar Yang kedua melihat Yang pertama lihat, lihat ayat Quran Yang kedua lihat Ayat manzurah Ayat mariyah Ayat yang kita nampak depan mata kita Tengok gabar ya Tengoklah gabar nak tengok Contohnya Tengok Tengoknya Ketika musim banjir melanda negara kita Nasallallahu alaihi wa alihi afiyah. Kita minta Allah Taala selamatkan. Ni nak pagi dah ni. Mai hujan hari, ni beberapa tempat di sekitar kita dah banjir. Kita sini tak terasa lagi. kawasan-kawasan utara sudah banjir. Hmm. Kita mendengar tentang kejadian yang menimpa saudara kita dan melihat keadaan mereka dalam televisyen, dalam berita, dalam internet. Selain itu kita boleh melihat keadaan mereka dengan cara turun padang membantu dan membersihkan rumah orang-orang yang mangsa banjir. Begitu juga dengan peristiwa umat terdahulu, kita boleh mendengar tentang apa yang telah berlaku ke atas mereka, kita juga boleh melihat seri tempat bekas peninggalan mereka kalau masih ada. Sebab itulah di Syam, di Yaman, kaum Ad, kaum Samud masih ada lagi kesan peninggalan dia. Ha. Wa ila samud dan salihah Kaum samud duduk di Al-Ula Di sebelah Allah kena pergi ke Syam Di Arab Saudi sekarang Hud Wa ila adin Akhahum Hudah. Kaum samud Kaum ad Kaum ad ni, Pengikut Nabi Hud duduk di Yaman jadi semua tempat yang kita pergi ada kesan-kesan walaupun tidak banyak tapi ada kesan tapi dari sudut cerita Detail tentang mereka Allah Ta'ala cerita detail Kalau nak lebih detail lagi Kita tengok cerita-cerita yang di, Melalui cerita-cerita Israelia Lagi detail oh, Lagi ni onik oh, parok lagi Baiklah Namun apakah kita mengambil Pengajaran daripada semua itu Ambil pengajaran ke tidak Oi, oh, eh, pengajaran apa kita nak ambil Pengajaran kitanya Apa yang berlaku atas dunia Semua ada pengajaran cara kita olah pelajaran cara kita mengambil pengajaran itu terpulang pada kita kalau kita tidak mengambil pengajaran daripada semua itu Bukanlah mata kita yang buta tetapi buta hati yang ada dalam dada mata tengok dah tengok TV tengok internet tengok berita tengok semua tapi tak ambil pengajaran sebab yang tak ambil pengajaran itu bukan mata, bukan buta, buta mata, mata, mata tengok tapi buta mata hati wal ayaz billah berdoa lah agar kita agar budiolah kita agar Allah taala tidak menutup pintu hati kita untuk memahami al-Quran untuk mengambil iktibar daripada peristiwa-peristiwa yang berlaku supaya kita termasuk di kalangan hamba Allah taala yang beriman amin maka di sini kita ada tiga pembahagian baca Quran tiga kategori ha pembahagian baca Quran tiga kategori yang pertama qiraah lisaniyah Nah, itu bahasa Arab tu. Kalau boleh tulis Arab, tindak atas tu kuat Arab pula. Qiraah lisaniyah, ni baca dengan lidah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tabarakallazi al Itu baca dengan lidah. Dipanggil qiraah lisaniyah. Kadang-kadang faham, kadang-kadang tak faham. Tak apalah, boleh pahala. Nah. Yang kedua qiraah qalbiyah. Ha nah, ni tajuk ni. qiraah qalbiyah. Sebab hati yang menjadi tempat alat untuk memahami Al-Quran Membaca dengan hati yang ini Tadabur Tafakkur Dan Tazakkur Ingatlah istilahnya Mana Tadabur Kita perhati kepada makna ayat Untuk kita hayati Tafakkur kita memikir kepada benda-benda yang kita tengok dalam ayat-ayat ini Tazakur kita ingat sama ada nikmat Allah ataupun ujian Allah Taala ke atas bala Allah Taala ke atas golongan lain supaya kita sentiasa duduk di bawah pemerhatian Allah dan kita saja berfikir tentang apa yang sepatutnya kita lakukan. Dua. Yang ketiga qiraah amaliyah. Qiraah amaliyah dibaca dengan oleh anggota badan kita yakni mengamalkan dia ha, Ingat dah Sekarang ni Para jemaah sekalian Secara realiti Secara alam nyatanya Tahap baca Quran kita ni Duduk tahap mana Nombor satu insya Allah ada Nombor dua ada ke tak Tadabur ada Tak tadabur lagi Mana kena naik tarah Nombor tiga dari sudut amali Ada tak, tak? ada Ada ha, Tak Dulu contohnya kita terlibat dengan sistem riba dalam bab keuangan ni pergi melabur di tempat yang tak patut syariah contohlah kan lah ni taubat bila taubat ayat Quran kata apa ni allazina yakuluna riba siapa dia makan riba seperti orang terhuyu hayang di akhirat sok, fa zanu biharbi minallah orang yang makan riba istihar dengan Allah aku taubat itu kita kata itu amali sebab itulah hari ni Ulama mengatakan rubaqari al-Quran wal Quranu yal'anuhu. Ada sebahagian pembaca Quran dia dilaknat oleh bacaannya sendiri. Dia baca Quran tapi Quran tu laknat dia. Dia bacalah ayat laknat kat atas kepala dia seperti ala laknat Allahu 'ala az-zalimin. Ingatlah laknat Allah Taala kat orang zalim. Kebetulan dia pula zalim pada orang, dia baca Quran maka dia laknat di sendiri. Walayz billah. Kita minta perlindungan Allah Taala. Baiklah itu tiga kategori bacaan. Pada jumaat sekian kita kena ingat uh, hati manusia ni duduk ber berada di bawah kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Kita kadang-kadang hati kita tapi kita tak nak control dia. Hati mencintai sesuatu. Cinta Quran, cinta hadis, cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adapun cinta maksiat, ta'udzubillah. Kita nak nak kita payah nak kontrol. Pemilik hati manusia adalah Allah Allah boleh melakukan apa saja ke atas hati manusia ha. Apabila hati manusia bertukar daripada buruk kepada baik Maka katalah Alhamdulillah Dulu kita tak suka baca Quran Sekarang ni suka Kata Alhamdulillah Dulu kita baca Quran tak tahu apa Sekarang ni kita ikut kuliah-kuliah tadabur Kuliah pengaji Quran Alhamdulillah Maksudnya setiap nikmat yang datang nikmat yang baru kita syukur ini merupakan suatu nikmat daripada Allah azza wajalla tetapi apabila hati bertukar daripada baik kepada buruk naudzubillah dulu suka baca Quran lalu ni tak baca pun ni kita bimbang ni sebahagian daripada anak-anak kita di mahat tahfiz waktu di mahat tahfiz juga hari-hari ulang kaji Quran bila dia sudah kerja dapat isteri dapat anak dapat suami tak baca pun apa Quran Apalagi nak amal Ayy na'udzubillah Apabila bertukar daripada baik kepada buruk Daripada baca kepada tak baca Maka itu adalah niqmah Tengok Bahasa Arab ni Ain dengan qaq Apa ni qaf tu Beza Nikmah, nikmat, nikmah, Bala Patut jangan tulis nikmat. Kalau Melayu Bahasa Malaysia ABM ni Dia tulis nikmat. La Nik kita kena tulis nikmat. Nah, barulah bunyi arah. Sebab apa kata Arab? Kalau nikmat dia boleh tukar dengan nikmah dengan makna bala. Firman Allah Taala Wa'lamu anna Allah Ya'hulu baina mari wa qalbihi dan ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah Taala berkuasa mengubah atau menyekat di antara seorang itu dengan pekerjaan hati dia Allah Taala boleh sekat hari ni baik esok tak baik pasal itulah di antara surah al-anfal ayat 24 dalam ayat ini Allah menyatakan bahawa dia memisahkan seorang itu daripada hatinya sendiri berapa ramai antara kita yang solat tapi hatinya tak solat naudzubillah kan kita takut ni kita ni ahlus solat tubuh solat hati tak solat laku ke tidak Oi, macam mana hati tak salat? Eh, hati tak salat sebab tak tahu berapa rakaat, tak tahu apa kita baca. Kita tahunya bila ada solat kita mikir nak pergi ke pasar malam. Ha, oh. imam baca panjang marah pula dia. Panjang tu imam malam ni. Alah, oh, offer sedap pasar malam contohlah. Ha, nah, tak apa. Allahu akbar. Ha? Berapa ramai orang yang mengerjakan umrah atau haji dengan kaki tapi bukan dengan hati. Masya-Allah. Pergi tak tahu aurat, balik tak tahu aurat. Belum pergi isak salah sebut. Balik isa juga. Ha nak kata kan. Ha ini dia panggil hati tak hati tak ha tak haji. Hak hajinya kaki. Nauzubillah. Ha itulah mesti haji ana baca sebuah kitab nama dia Hajjatul Qulub. Haji hati. Macam mana kita nak apa ni nak motivasikan diri kita supaya hati kita haji. Barulah balik tu ada kesan insya-Allah. Beza orang haji mabrur dengan tak tak mabrur tu kita sendiri boleh tahu. Balik sama tak? Tak, eh. Tak rasa apa, apa pergi haji, tak rasa apa-apa. Rasa rimas duduk di mina bersempit, tak. Rasa duduk tengok akaun, hmm habis 60,000. Ha, apa apa kita dapat? Tak rasa pun. Ha, nah, itu itu kita bimbang. Allahu akbar, eh. Berapa ramai orang yang baca Quran tapi hatinya masih pada notification telefon pintu. Baca Quran tapi duk tengok telefon. Hai. Realiti kita kita ni. Apabila kita membaca Quran, hadirkanlah hati kita sepenuhnya, maka kita akan mendapat pulangan yang sangat besar insya-Allah. Allah menjadikan hati itu sebagai sebab dan wasilah untuk memahami Al-Quran Kehadiran hati ketika membaca dan mentadabur Quran merupakan lorong kejayaan biiznillahi azza wajalla. Maka sesiapa yang mengikuti lorong ini akan mendapat taufik dari Allah. Sebaliknya sesiapa yang tidak mengikuti lorong ini Allah akan meninggalkannya wal iazbillah. Ini yang kita bimbang sekarang. Hmm hubungan mencintai Al-Quran dengan tadabur Quran. Ha, dia panggil alaqatu hubbil Quran bit tadabur. Kaitan cinta Quran dengan tadabur. Apa kaitan dua ni? Ada kata ada kaitan. Jawabnya ada kaitan. Hati apabila menyayangi sesuatu akan timbul rasa keterikatan dan akan merinduinya. Kita sayang ke siapa atas dunia ni? Saya ke cucu. Eh kejap-kejap telefon. Nah. Ha saya ke bini telefon sayang yang pentingnya banyak bila kita sayang kita ingat itu cara apabila hati telah sayang akan Quran kita akan merasa kelazatan kemanisan dan suka apabila dapat baca Quran alhamdulillah kita perlu belajar al-Quran dengan mencari guru selain itu menghadiri majlis-majlis atau kuliah-kuliah yang berkaitan al-Quran untuk memahami dan mengerti kandungannya dari sinilah akan terhasilnya sifat tadabur kepada Quran dan kefahaman tentang Al-Quran sebaliknya jika tidak ada rasa sayang dan cinta terhadap Quran maka dia akan merasa susah untuk baca Quran awgi masa lah kerah lidah lah macam-macam alasan tak mau baca Quran dia kerah diri tidak ada masa yang diberikan untuk Al-Quran Bahkan apabila disebut tentang Quran Dia merasa bosan Serabut dan susah hati Wacau Quran pun tak ni ha. Realiti mudahnya Seorang guru akan melihat Bahawa jika seorang pelajar berminat dengan suatu mata pelajaran Mana-mana subjek Pelajar ini akan belajar bersungguh-sungguh Dan memberi sepenuh tumpuan pada mata pelajaran tersebut ha. Kita cikgu ni sekolah kita tahu lah budak ni minat subjek ni. Oh dia mengaji, dia kaji macam-macam. Baik, analogi seorang pendakwah. Ah ha, menarik cerita ni. Analogi seorang pendakwah. Dia kata Parok dia duk tengok baca cerita ulama zaman dulu bila baca Quran sampai separuh malam. Sampai hujung malam, sampai bengkak kaki. Baca dalam solat ke Ataupun baca luar solat Boleh bengkak kaki Kata orang kebas oh, Kaki sebab lama berdiri Jadi dia fikir Kenapa mereka mampu melakukan demikian Kita fikir mustahil perkara yang tampak dilakukan Kita kata mmm, tak mungkin Tapi benda realiti telah berlaku Dengar imam ni baca Quran Isyikh ni baca Quran Imam Syafi'i baca Quran bulan Ramadan 60 kali khatam Tak kata apa Hei pelik Kata Tok Syekh Kata di uh, pendakwah ni Namun apabila dunia ini sudah sampai kepada zaman gadget Gadget ni zaman yang talipu pintar ni oh, Zaman handphone ni Kita lihat semua orang menundukkan kepala Kerana ralik dengan gadget Dia dia tengok gadget tu Sengih sorang tak lah kawana Bini panggil pak kali sugi makan dapur tak pergi <laughs> Akhir kali mari rembah pinggir Dia pergi makan Sekali dengan talipu tu cincang Kena kata kau nak galik boleh kata Orang di sekeliling pun tidak dihiraukan Tak tahu siapa kiri kanan Kadang-kadang tak bila tutup lapu Tak sekali lagi Allah duduk, duduk jawab wasak ni Jawab rumah apa boleh tak, tak kata apa Heh. Bahkan ada yang sanggup bersengkang mata Sehingga pagi kerana gadget Sedarlah pendakwah itu Jadi pendakwah kata bila aku tengok Zaman gadget ni zaman orang tunduk ni Baru aku sedar bahawa hati seorang ini apabila menyukai sesuatu dia menjadi sangat suka dan teruja untuk melakukan perkara tersebut. Oh rupanya ni jawapan dia. Menarik analogi dia ni. Begitulah orang-orang dahulu, salaf. Apabila mereka sayang dan cinta kepada Quran, mereka tidak peduli akan waktu tidur mereka, baca baca Quran. Mereka tidak kisah untuk meninggalkan tempat tidur asalkan mereka boleh membaca Quran masa mereka banyak dihabiskan dengan mendampingi al-Quran sedang kita hari ini menghabiskan masa dengan gadget dengan alat-alat yang ada dalam poket Allahuakbar Bila kita dulu kita dengar orang salah lah imam tu imam ni seorang syekh nama Syekh Abdul Aziz al gapa tahu mari daripada Mesir dia mari pondok dia cerita Salah seorang daripada syekh dia masih ada. Kalau dia semaya terawih, dia semaya terawih lepas semaya isya ni, orang kena pergi tak pegang dia. Syekh, berhenti syekh. Nak sahur dah ni, tak berhenti lagi. Ha, tengok. Kita kata hazamin baqaya salaf. Ini masih ada lagi peninggalan ulama salaf yang begitu hebat zaman kita ini. Dia kata zaman kita tak ada orang. Masih ada orang-orang Sampai ke hari kiamat Allahu Akbar Berkata ah tulis Kata-kata hikmah ni Sentak kata orang Berkata Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu Al-Khalifah Dia kata Lau anna qulubana tahurat Ma syabi'na min kalami Rabbina Allahu Akbar Sekiranya hati kita bersih Nasaya kita tidak akan pernah kenyang daripada mendengar, mentadabur dan menghayati kalam Allah. Sebab Al-Quran itu kalam Allah. Allah Ta'ala berkata-kata dengan dia. Tiba-tiba kita rasa jemu, Tidak. Wa inni la akrahu an ya'ti alayya yaumun la anzuru fil mushafi. Sesungguhnya aku tidak suka kalau datang satu hari berlalu begitu saja. Sedangkan aku tidak melihat kepada Al-Quran. Allahu Akbar. Radiyallahu anka ya Usman. Usman telah memberi satu motivasi besar kepada kita Al-Quran ini kalam Allah Mari kita pasakkan kecintaan kepada kalam Allah Mudah-mudahan kita menjadi ahlul Quran Amin ya Rabbal Alamin Jadi kita break setakat itu dulu Tanda tuan-tuan uh, Alamat Hubbil Quran Tanda-tanda Hati cinta Quran InsyaAllah kita sambung Dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh